سنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi darain amin. Wa rawiya an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu lamma qaraba wafatun Nabi sallallahu alaihi wasallam amran Bilalan an yunadiya an-nasu bis-salati. Fanada fajtama al-muhajiruna wal ansari ila masjidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa shalla rak'ataini khafifataini bin nasi thumma sa'ida al-minbar fahamdulillah wa athna fahamidallahu wa athna alaihi wa khataba khutbatan balighatan wa dalat minha al-qulub wa bakat minha al-uyun thumma qala ya ma'asyiral muslimin inni kuntu lakum nabiyyan wa nasihan wa da'iyan ila Allah bi'idni wa kuntu lahum kal akhil musafaqati al-mushbiki wal abur rahimi min kanat lahu indi man kanat lahu indi madlamatun falyakun وليقتص مني قبل القصاص في القيامة فلم نكن إليه أحد حتى قال ثانيا وثالثا فقام رجل يقال له مقاشة بن محصن فوقف بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم فقال فداك أبي وأمي يا رسول الله لولا أنك ناشدتنا مرة بعد مرة ما كنت أقدم على شيء من ذلك ولقد كنت معك في غزوة بدر جارت ناقتك فنزلت عن الناقة ونزلت عن الناقة ودنوت منك حتى أقبلوا فخذك فرفعت القضيب الذي تضرب به الناقة للسرعة في المشي وضربت به خاصرتي وضربت به خاصرتي فلا أدري أعمدا كانت منك يا رسول الله أم أردت به ضرب ناقتك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حاشا يا عكاشة أن يتعمدك رسول الله بضربي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لبلال يا بلال انطلق إلى منزل فاطمة فأتني بقضيبي فخرج بلال من المسجد ويده على رأسه فقال هذا رسول الله أعطى القصاص من نفسه فقرأ باب فاطمة فقالت من على الباب فقال جئتك لقضيب رسول الله فقالت فاطمة يا بلال ما يصنع بالقضيب فقال يا فاطمة إن أباك يأتي إن أباك يؤتي القصاص من نفسه. فقالت فاطمة يا بلال
ما الذي يتيب قلبه أن يقتص من رسول الله من رسول الله فأخذ بلال فأخذ بلال القضيبة فأخذ البلال القضيبة ودخل المسجد ونبل القضيب إلى رسول الله والرسول دفعه إلى الأقشة فلما نظره أبو بكر وعمر قام فقال يا أقشة نحن بين يديك فاختصوا منا ولا تختصوا من النبي صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله اقعدا قد عرف الله تعالى مكانكما فقام علي رضي الله عنه فقال يا أقشة أنا في الحياة بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم لا يطيب قلبي أن تختصوا من رسول الله صلى الله عليه وسلم فهذا ظهري وبطني فاقتصوا مني بيدك واجلدني بيدك فقال صلى الله عليه وسلم يا علي قد عرف الله مكانك ونيتك فقام الحسن والحسين فقال يا رؤساء ألست أنت تعرفنا أن سبط رسول الله والقصاص منا كالقصاص من رسول الله فقال صلى الله عليه وسلم لهما اقعدا يا قرة عيني ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم يا أقسى اضرب إن كنت ضاربا فقال يا رسول الله ضربتني وأنا عار عن ثوبي فكشف رسول الله عن ثوبه فصح المسلمون بالبكاء فلما نظر القعسة إلى بياض جسم رسوله انكب عليه وقبل ظهره وقال فدك روحي يا رسول الله من يتيب قلبه أن يقتص منك يا رسول الله وإنما فعلته رجاء أن يمس جسمي بجسمك الشريف ويحفظني ربي بحرمتك من النار فقال صلى الله عليه وسلم ألا من يجب أن ينظر إلى أهل الجنة فلينظر إلى هذا الشخص فقام المسلمون يقبلون بين عينيه ويقولون طوبى لك نلت الدرجات العلى ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في الجنة انتهى اللهم يسر لنا شفاعته بعزتك وجلالك ما شاء الله تبارك الله. سمعنا هذه القصة العظيمة، قصة سيدنا عكاشة مع النبي صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah di dalam hadis ini, di dalam kitab ini kita mendengar daripada cerita sahabat Nabi yang bernama Uqashah radhiyallahu taala anhu. Wa ahwaluhu ma'a Nabi sallallahu alaihi wasallam qabla wafatihi wa qurba wafatihi. Bagaimana keadaan mereka sahabat beserta Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum wafat beliau dan waktu hampir wafatnya beliau. وقد روي كما هنا قال عن ابن عباس لما قرب وفاة النبي صلى الله عليه وسلم مرض النبي صلى الله عليه وسلم أصيب بالمرض. Dan diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahwasanya ketika dekat wafatnya beliau sakit. فنادى بالناس أن يجتمعوا. Kemudian beliau menyeru akan para sahabatnya supaya berkumpul. فاجتمع الأنصار والمهاجرون. Maka berkumpullah sahabat Nabi daripada kaum Ansar dan kaum Muhajir. المهاجرين الذين هاجروا مع النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة. Sahabat Muhajir itu adalah sahabat
yang mana mereka berhijrah daripada kota Mekah ke kota Madinah berserta bersamaan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. والأنصار الذين نصروا النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة. Dan sahabat Ansar adalah sahabat yang mana mereka menetap di Madinah dan membantu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika Nabi datang ke Madinah. فاجتمع الناس من المهاجرين والأنصار قال إلى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وصلى ركعتين خفيفتين بالناس صلى الله عليه وسلم. Dan berkumpullah daripada sahabat Nabi, daripada kaum Muhajir dan daripada kaum Ansar tersebut ke masjid Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dan mereka datang ke masjid Nabi dan sembahyang 2 rakaat. هذا فيه اجتماع وفيه أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم جمع الصحابة ليخرج من هذه الدنيا ولا عليه شيء على أحد من الصحابة أو من غيره. Di sini Nabi mengajarkan kepada kita bahwasanya beliau mengumpulkan akan sahabat beliau di dalam masjid supaya kita sebelum wafat tidak ada kewajiban lagi atas kita, tidak ada lagi hak orang lain terhadap kita untuk diselesaikan. قال ثم صعد النبي صلى الله عليه وسلم بعد الصلاة إلى المنبر. Kemudian Nabi naik ke atas mimbar وخطب خطبة بليغة جامعة شاملة. Kemudian Nabi khutbah yang sangat luar biasa, حتى بكى المسلمون. sampai yang seluruh yang mendengar daripada orang muslim menangis semuanya. وحتى عندما جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى المسجد كان يتكئ على رجلين من الصحابة، سيدنا علي وآخر يتكئ عليهم حتى وصل إلى المسجد صلى الله عليه وسلم. Yang mana dalam keadaan tersebut beliau dalam keadaan sakit beliau naik ke atas mimbar dan dipangku oleh 2 sahabat daripada Sayyidina Ali dan yang lainnya daripada sahabat supaya beliau dapat naik ke atas mimbar. وشعور النبي صلى الله عليه وسلم بالهمة والنشاط وصلى بهم ثم خطب صلى الله عليه وسلم. Dan dengan demikian itu Nabi sembahyang beserta mereka para sahabat dengan semangat yang luar biasa. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم كما ذكر هنا قال يا معشر المسلمين إني كنت لكم نبيا وناصحا وداعيا. Dan kemudian Nabi naik ke atas mimbar dan berkhutbah dan mengucapkan beliau, ketahuilah bahwasanya aku diutus kepada kalian sebagai seorang nabi, sebagai seorang dai yang mengajak kepada kebaikan. جمع هذه الصفات كنت لكم نبيا صلى الله عليه وسلم وهو نبي الأولين والآخرين. Beliau mengatakan aku diutus kepada kalian sebagai seorang nabi yang mana yang pertama dan nabi yang terakhir. وهو الناصح الشفيق بهذه الأمة. Dan sebagai orang yang menasihati dengan nasihat lemah lembut kepada umatnya. ودعا إلى الله سبحانه وتعالى إلى آخر حياته. Dan senantiasa mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala sampai akhir hayat beliau. ثم قال وكنت لكم كالأخ المشفق والأب الرحيم. Dan beliau mengucapkan pula, aku dengan kalian bagaikan saudara yang sangat akrab dan bagaikan bapak yang sangat penyayang. فجمع صلى الله عليه وسلم جميع الصفات الرحمة والمحبة والأخوة. Mengumpulkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di antara sifat kasih sayang, cinta, dan persaudaraan. فكان صلى الله عليه وسلم للصحابة كالأب. Dan adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan para sahabat itu bagaikan orang tua. وكان كالأخ صلى الله عليه وسلم في تواضعه. Dan adalah pada tawaduknya beliau, rendah hatinya beliau seakan-akan seperti saudara. فيأتون إليه صلى الله عليه وسلم ويرجعون إليه في كل شيء.
dan mereka senantiasa kembali kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam apabila ada suatu permasalahan. ثم ذكر صلى الله عليه وسلم شيئا عظيما وهو أن الإنسان ربما ينتقل من هذه الحياة ويكون عليه مظلمة على أحد. Kemudian Nabi menyebutkan di dalam khutbah tersebut bahwasanya tiap-tiap seseorang terdapat suatu hak daripada yang zalim kepada yang lain untuk diselesaikan. إن أخوف ما يخاف على الإنسان أن ينتقل من هذه الحياة وقد ظلم أحد من الناس. Dan sungguh takut beliau apabila beliau berpindah daripada dunia ini, wafat daripada dunia ini, beliau pernah menzalimi seseorang. ثم قال صلى الله عليه وسلم من كانت له عندي مظلمة فليقم وليقتص مني قبل القصاص يوم القيامة. Sampai beliau berkata, barang siapa yang merasa bahwasanya aku pernah berbuat zalim kepadanya, berbuat kejahatan kepadanya, maka hendaklah dia minta balasan sekarang sama itu daripada suatu kezaliman atau suatu keburukan. Mintalah sekarang. وهذا يدلنا على أن المسؤول وعلى أن القائم والقائد لجماعة من المسلمين أو غيرهم أنه يتنبه إلى شيء عظيم إذا فارقه أن يذكر هذه المعاملة. هل أنا ظلمت أحد منكم؟ هل أخذت شيئا بغير حق؟ Bahwasanya beliau menunjukkan kepada kita bahwasanya kita senantiasa memperhatikan kepada permasalahan kita dengan saudara kita kepada yang lainnya, sehingga beliau berkata, hal zalam itu, apakah aku pernah berbuat zalim kepada salah satu daripada kalian? Apakah pernah aku mengambil sesuatu daripada kalian? لأن الإنسان معرض إلى مثل هذه الأمور، ربما يقع في الخطأ وهو لا يشعر بنفسه. Karena manusia tidak pernah lepas daripada suatu kesalahan. Kadang-kadang dia bisa tersalah tanpa sengaja, dia tanpa merasa telah memperbuat kezaliman, kejahatan kepada yang lainnya. ربما ظلمت أحد وأنت لم تشعر بذلك فتؤاخذ بعد ذلك إذا طلب صاحب الحق حقه. Dan barangkali mungkin kita pernah berbuat zalim kepada yang lain, hingga di akhirat kelak orang tersebut akan datang kepada kita meminta akan haknya. إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا كيف أن الإنسان يفارق هذه الحياة ولا عليه شيء لأحد من المسلمين. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita bahwa kita harus memperhatikan dengan hak orang lain terhadap kita, jangan sampai kita lalai. وهو صلى الله عليه وسلم العالم بحقوق الله. Bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam orang yang paling mengetahui dengan haknya Allah Subhanahu Wa Taala, والعالم بحقوق العباد. dan yang paling mengetahui dengan hak-hak hambanya Allah. وهو القدوة للمسلمين جميعا. Beliau adalah panutan bagi kita orang Muslim keseluruhan. فخاف صلى الله عليه وسلم أن يقابل الله وعليه مظلمة لأحد من المسلمين. Beliau takut bahwasanya beliau bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala sedangkan beliau mempunyai hak orang lain terhadap beliau. قال ثم بعد ذلك كرر النبي صلى الله عليه وسلم قال فليقم الصحابة من سيقوم؟ هذا رسول الله. حتى لو أخطأ النبي صلى الله عليه وسلم في أي أحد من الصحابة الكل سيسامح النبي صلى الله عليه وسلم. Sampai Nabi berkata, "Falikum, maka hendaklah kalian melaksanakan apa hak yang wajib atasku yang harus kutunaikan kepada kalian. Apa sesuatu kezaliman yang pernah kuperbuat kepada kalian, maka katakanlah. Padahal sesungguhnya apabila Nabi SAW beliau melakukan suatu kesalahan pun tanpa disengaja,
pastinya para sahabat radhiyallahu anhu memaafkan akan kesalahan Nabi, akan tetapi beliau tetap berkata, maka barang siapa yang mempunyai hak yang wajib kutunaikan atasnya, maka katakanlah. فلم يخطر على بال الصحابة أي أحد يقوم ويقول للنبي صلى الله عليه وسلم أنا يا رسول الله لي حق عندك. Sampai-sampai tidak ada seorang pun yang berani berbicara ataupun mengangkat tangannya dan berkata, wahai Rasulullah, ulun yang mana pernah pian berbuat zalim kepada ulun, maka tidak ada seorang pun yang berani berkata demikian itu. بعد أن كرر النبي صلى الله عليه وسلم من عنده شيء من عنده حتى قامها سيدنا عكاشة. Sampai beliau mengulang-ulang akan perkataan beliau, ayo siapa yang mempunyai hak, siapa yang mempunyai merasa pernah aku berbuat salah kepadanya, mengambil haknya ataupun sesuatu yang wajib atasku untuk kutunaikan, siapa? Apakah ada? Ayo katakanlah. Maka dengan berulang kali Nabi mengucapkan tersebut, ternyata berdirilah seorang sahabat yang bernama Uqashah. هذا سيدنا عكاشة بأدب وكامل الأدب خاطب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله أنا لي حق عندك. Sampai Sayyidina Uqashah berdiri dan mengucapkan dengan ucapan yang penuh dengan adab kepada Nabi, wahai Rasulullah, bahwasanya pian ada mempunyai hak atas ulun. استغرب الصحابة كيف هذا سيدنا عكاشة يقول ماذا عنده للنبي صلى الله عليه وسلم. Sampai sahabat yang lain berkata, bagaimana mungkin bahwasanya Nabi pernah mempunyai hak kepada sahabat, sedangkan Nabi orang yang paling menunaikan hak kepada yang lainnya. فقال سيدنا عكاشة يا رسول الله إنا كنا في غزوة بدر. Bahwasanya dulu kita pernah di dalam peperangan Badar. وكنت معك الناقة وأنا معي ناقة. Ketika itu pian di atas onta dan ulun pun di atas onta. وكان سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم معه مثل العصا الصغيرة يسمى القضيب. Ketika itu beserta Nabi ada tongkat yang kecil. هذه القضيب يبعدون الناقة هكذا عشان تمشي من هنا إلى هنا من هنا يسوقونها. Yang mana tongkat kecil itu supaya memudahkan mengatur akan onta tersebut apabila Nabi ingin membelokkan sebelah kanan atau sebelah kiri dengan tongkat tersebut. فقال يا رسول الله إنك كنت تبعد ناقتك فجاء هذا القضيب في بطني يا رسول الله. Ketika Nabi memainkan akan tongkat tersebut, mengatur tongkat tersebut, ketika itu tongkat tersebut mengenai akan ulun. فقال يا رسول الله لا أدري هل أنت كنت متعمد أم أنك لم تراني. Sedangkan ulun tidak mengetahui apakah engkau bersengaja atau engkau tidak melihat akan adanya aku di sampingmu. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حاشا يا عكاشة أنه صلى الله عليه وسلم أن يتعمدك رسول الله بالضرب. حاشا صلى الله عليه وسلم أن يضرب أحد عمدا. Sungguh mustahil bagi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memukul atau mengenai tongkat beliau kepada Uqashah dengan sengaja. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لسيدنا بلال يا بلال اذهب وخذ قضيبي من عند فاطمة في البيت. روح إلى البيت وجيب القضيب هذا. Seketika itu pula Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyuruh akan sahabatnya yang bernama Bilal, wahai Bilal, ambillah tongkatku yang mana tongkat tersebut kupakai untuk yang biasa kupakai tongkat kecil tersebut, dibawa ke sini, diambil di rumah Aisyah Sayyidina Fatimah radhiyallahu anha. فخرج سيدنا بلال ويضع يده على رأسه
لا إله إلا الله كيف عكاشة فيضرب النبي صلى الله عليه وسلم. Maka sahabat yang lain dan Sayyidina Bilal merasa heran dan sungguh takjub, merasa bagaimana mungkin seorang sahabat yang bernama Uqasyah ingin membalas apa yang telah diperbuat Nabi kepadanya. ولماذا النبي صلى الله عليه وسلم قال له لم يقل لسيدنا عكاشة يا عكاشة أي قضيب وأضربني به. Tidaklah Nabi mengatakan kepada Sayyidina Uqasyah, ambil tongkatmu dan pukul aku sekarang juga. ولكن صلى الله عليه وسلم قال لا القضيب الذي أنت تقول أنا ضربتك به هو موجود في البيت نفسه. Akan tetapi Nabi memperhatikan daripada suatu keadilan yang mana tongkat tersebut aku memukul akan Uqasyah, maka ambillah tongkat tersebut persis yang mana tongkat tersebut aku memukul. وهذا من قوة عدله صلى الله عليه وسلم. Ini adalah dengan sebab kuatnya keadilan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. فقال سيدنا بلال خرج عند سيدتنا فاطمة فقرأ عليها الباب فقال يا فاطمة إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد قضيبه. Datanglah Sayyidina Bilal ke rumah Fatimah radhiyallahu anha dan mengetuk akan pintunya dan berkata, wahai Fatimah, bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menginginkan mengambil tongkatnya. فقال سيدنا فاطمة لسيدنا بلال من هذا الذي طابت نفسه أن يضرب النبي صلى الله عليه وسلم ويقتص منه. Kemudian Sayyidina Fatimah mengetahui kabar tersebut dan berkata, siapa orang yang gerangan yang ingin membalas apa yang telah diperbuat Nabi kepadanya. قال فأخذ سيدنا بلال القضيب ودخل المسجد وأعطى النبي صلى الله عليه وسلم القضيب. Kemudian kembalilah Sayyidina Bilal ke masjid dan memberikan tongkat tersebut kepada Nabi. أخذه النبي صلى الله عليه وسلم وأعطى سيدنا عكاشة الخد. Maka langsunglah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengambil tongkat tersebut dan memberikannya kepada Uqasyah. والصحابة كلهم ينظرون إلى هذا الموقف. الآن لو نظرنا مثلا الصحابة جالسين والنبي صلى الله عليه وسلم موجود ويقول لسيدنا عكاشة خد، كيف؟ كلهم قاموا الصحابة، قام سيدنا أبو بكر، سيدنا عمر. Dengan keadaan tersebut sungguh telah mencengangkan para sahabat. Bagaimana mungkin ada seorang sahabat yang bernama Uqasyah ini dia ingin mengambil tongkat yang diberikan Nabi dan memukul Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka bangunlah seluruh sahabat yang ada di sekitar tersebut. قال سيدنا أبو بكر سيدنا عمر خذ حقك منا اضربنا نحن لا تضرب النبي صلى الله عليه وسلم. Sampai berkatalah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, maka beliau berkata, maka apabila engkau hendak memukul Nabi, pukullah aku sebagai ganti daripada memukulnya Nabi kepadamu. قال النبي صلى الله عليه وسلم سيدنا عمر سيدنا أبو بكر اقعدا اجلسا الله يعرف مكانكم عندي. Maka seketika itu pula Nabi berkata kepada Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, duduklah kalian berdua, tenanglah, bahwasanya Allah mengetahui dengan derajat kalian berdua. سيدنا علي سيدنا علي بن أبي طالب. Maka berdirilah setelah itu sahabat Nabi Sayyidina Ali bin Abi Thalib. ما يمكن أن أكون أنا في هذه الحياة وأنت تضرب النبي صلى الله عليه وسلم. Berkata Sayyidina Ali, tidaklah mungkin aku dalam keadaan hidup sedangkan ada seseorang yang memukul Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. وقال هذا بطني وهذا ظهري خذ حقك مني يا عكاشة. Maka ketika itu pula berkata Sayyidina Ali, ini punggungku, ini perutku, ini badanku, maka pukullah aku sebagai gantinya. فقال اجلس يا علي الله يعرف مكانك ويعرف نيتك. Maka berkatalah Nabi pula seketika itu, duduklah wahai Sayyidina Ali, tahuilah bahwasanya Allah Subhanahu wa taala telah mengetahui apa yang ada dalam hatimu dan niat baikmu. قام سيدنا الحسن سيدنا الحسين هذا أحب الناس إلى النبي صلى الله عليه وسلم جدهم النبي صلى الله عليه وسلم. Maka ketika itu pula setelah duduk Sayyidina Ali, berdirilah cucu beliau Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain dan berkata kepada Uqasyah, قال إن
Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Uq'uda ya qurrata aini." Qurrata aini Nabi sallallahu alaihi wasallam man? Sayyidina Al-Hasan wa Sayyidina Al-Husain. Yang mana Sayyidina Hasan dan Husain pula ingin menggantikan memukul pukulan tersebut kepada mereka berdua, akan tetapi Nabi berkata, duduklah kalian berdua. Qala adrib ya Ukasha. Ya adrib. Kunta tadrib. Maka ketika itu Nabi berkata, wahai Ukasha, maka pukullah aku. Sayyidina Ukasha qala ya Rasulullah, lamma darabtani kuntu ana min ghairi thiyab. Dan berkata Sayyidina Ukasha, ketika engkau memukul ulun, bahwasanya ulun kada berbaju, dalam keadaan terbuka badan. Allah qala akshif an batnaki ya Rasulullah. Maka sebagaimana engkau memukulku dalam keadaan terbuka perut, maka bukalah perut engkau. ما تحمل الصحابة كلهم بكوا ويبكون كيف يضرب النبي صلى الله عليه وسلم وهم ينظرون صح. Dan ketika itu pula dari banyaknya para sahabat yang hadir di masjid, seluruh mereka seakan-akan sudah merasakan yang namanya Nabi itu dipukul, sehingga mereka semua menangis ketika melihat kejadian tersebut. فلما كشف رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بطنه كب على بطنه صلى الله عليه وسلم وأخذ يقبل بطنه الشريف صلى الله عليه وسلم. Ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membuka akan pakaian beliau, maka ketika itu pula Ukasha yang ada berada di hadapannya langsung memeluk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan mencium perut beliau. فقال من يطيب نفسه أن يقتص منك يا رسول الله؟ من؟ أحد يستطيع. Dan berkatalah Sayyidina Ukasha bahwasanya siapakah gerangan yang dapat mampu untuk membalas memukul engkau? Sungguh tidak ada yang mampu. في بعض الروايات قال النبي صلى الله عليه وسلم وما حملك على ذلك يا عكاشة. Sampai Nabi menyebutkan apa yang membuatmu memperbuat demikian itu wahai Ukasha. فقال إنما أردت أن يكون آخر شيء في هذه الدنيا أن يمس جسدك يا رسول الله. Bahwasanya ulun menginginkan bahwasanya di akhir masa-masa ini menyentuhnya kulit ulun dengan kulit engkau wahai Rasulullah. ويحفظني الله من النار. Dan menjaganya Allah dengan sebab sentuhan tersebut aku daripada api neraka. وفيه إشارة على أنه بعد ذلك أيضا سينتقل إلى جوار الله سبحانه وتعالى. Dan di situ pula mengetahuinya Ukasha bahwasanya Nabi akan berpindah di sisinya Allah Subhanahu wa taala. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم لسيدنا عكاشة ألا من يحب أن ينظر إلى أهل الجنة فلينظر إلى هذا أي سيدنا عكاشة هذا من أهل الجنة. Maka ketika itu pula Nabi berkata kepada para sahabat yang lain, barang siapa menginginkan melihat daripada ahli penduduk surga, maka lihatlah kepada seorang ini, dengan seraya menunjuk kepada Ukasha radhiyallahu ما شاء الله حصل بشارة من النبي صلى الله عليه وسلم وهو في الدنيا أنه سيكون من أهل الجنة. yang mana beliau mendapatkan kabar gembira daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan masuk surga di dalam dunia. فقام المسلمون جميعا يقبلون سيدنا عكاشة هنيئا لك يا عكاشة. Maka ketika itu pula memeluklah para sahabat yang lain kepada Sayyidina Ukasha. وسيدنا عكاشة هذا كان من السابقين الذين يستبقون إلى الخيرات. Yang mana adalah Sayyidina Ukasha termasuk orang-orang pertama yang masuk Islam. حتى قال مقولته فيه صلى الله عليه وسلم عندما جاء أحد الصحابة يسأل فتقدم سيدنا عكاشة. Maka ketika itu terjadi suatu kejadian dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka majulah Sayyidina Ukasha.
ثم جاء آخر يسأل النبي صلى الله عليه وسلم مثل ما سأل سيدنا عكاشة فقال له صلى الله عليه وسلم سبقك بها عكاشة. Dan ketika itu pula datanglah sahabat yang lain meminta kepada Nabi untuk dibalas akan kisos, akan mazlamah yang terjadi pada dirinya dengan Nabi. Akan tetapi Nabi berkata, sungguh telah mendahuluimu, akan ini kabar gembira oleh Uqasyah. هذا يدلنا على فناء الصحابة في محبة النبي صلى الله عليه وسلم. Ini menunjukkan begitu besarnya cintanya para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. عندهم تعظيم للنبي صلى الله عليه وسلم. Dan mereka mempunyai keagungan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. فهو سيد الأولين والآخرين. Beliau adalah pemimpin daripada orang-orang terdahulu dan orang yang akan datang. فإذا كان الواحد منا دائما يتكلم مع نفسه ويخاطبها أين أنا من رسول الله. Dan sepantasnya bagi kita bahwasanya kita introspeksi diri, melihat akan diri kita, bagaimana keadaan diri kita dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. هذا لا شك أنه إن شاء الله أحواله دائما تكون مع سنن النبي صلى الله عليه وسلم وأخلاق النبي. Kita berharap bahwasanya keadaan kita senantiasa bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan dengan akhlak beliau. ونحن وإياكم كطلاب علم لابد أن نجد ونجتهد في المحبة لله ورسوله. Dan kita sebagai penuntut ilmu hendaklah kita senantiasa berijtihad bersungguh-sungguh pada mencintai Allah dan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. حتى يحصل في قلوبنا التعظيم لله ورسوله. Sehingga hasillah di dalam hati kita merasa keagungan daripada Allah Subhanahu wa taala dan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يقوي فينا هذا الحب لله ورسوله. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menguatkan di dalam diri kita kecintaan kepada Allah dan Rasulnya. فاجعلنا وإياكم ممن يحافظ على آداب النبي وأخلاقه. Dan Allah Taala senantiasa menjaga diri kita dengan adab-adab Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. وإحياء السنن شيء عظيم. Dan senantiasa menghidupkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam karena itu adalah perkara yang besar. فقد قال صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله أجر شهيد. Dan disebutkan di dalam hadis, barang siapa yang menghidupkan akan sunnahku di mana ketika itu rusaknya manusia, maka baginya mendapatkan pahala bagaikan orang mati syahid. ونشر الأخلاق أولا يكون فيما بيننا. Maka sepantasnya bagi kita menyebarkan akhlak-akhlak Nabi, yaitu orang-orang yang di sekitar kita. وقد قال لنا شيخنا الحبيب عمر إذا أردتم أن تنشروا خلق من أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم بين الناس أولا انشروه فيما بينكم. Dan berkata Sayyidil Habib Umar bin Abid beliau berkata, barang siapa yang hendaki bahwasanya ia dapat menyebarkan akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka hendaklah ia menyebarkan di antara orang-orang yang ada di sekitarnya terlebih dahulu. لأنه إذا أحيينا بيننا الأخلاق وأحيينا بيننا السنن سهل علينا أن نحييها في غيرنا. Bahwasanya apabila sesama kita sudah senantiasa menghidupkan akan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sudah terbiasa di antara kita, maka mudahlah bagi kita untuk menyebarkan sunnah-sunnah akhlak tersebut kepada yang lainnya. نسأل الله سبحانه وتعالى تمام البركة وتمام الخير وتمام النعمة. Maka kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan kepada kita keberkahan dan kenikmatan dan karunia daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala يخلقنا بأخلاق النبي يخلقنا بآداب النبي واجعلنا وإياكم من العلماء الصالحين. اللهم افتح علينا وعلمت بالعربي. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجعلنا بالعافية. اللهم اغننا بالعلم واكرمنا بالحلم وزينا بالعافية يا رب العالمين. اجعلنا وإياهم من العلماء العاملين. اللهم يا من وفق أهل الخير بالخير وعنهم عليه، وفقنا اللهم للخير وعنا عليه.
يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وإلى حضرة النبي الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا يا رب العالمين الذي ينفعنا رب فقنا وفقنا وفقنا على الكفر ودعوتنا تردد قولا وفعلا كرما ونفسك لما علمتنا يا علماء نما بالخير ونما كل شر ربنا نسينا كل شر واجرنا برضا منك الوجود